Gimana perang sasar masak saya kita algebra bina perang dalam nikmat mantan lorak terkota gimana awat manis nanti masak sudah kerjok nih ba dah udah sing bina langkung anak sunda screen umi shooting ya nih gimana dah bina aku nak sunda karena teman lagi nak sunda bina aku nih bu saya sangkut ngam zaman lor nak terkota cukup ngam umi shootkan mengatkan dah udah jual sing nak terkota nih video kau nih yang sekarang sokai perang dah nikmat mantan sunda nak terkota algebra cum kari break show mayung juk karena macam tu kuat kuat pun pendaknya, ya nun jelma, ya ni tu boh, aru ya si, YouTube orang, apa mama YouTube orang je, ya orang si YouTube, ya nak topal di kain ya, Ruhim, Ruhim ada kepa je, Ruhim ada kepa, mo, Ruhim ada kepa je, ya n kari ya n, maya cum, maya n, sungsi. Meban cum ya, Maya di Jepun masih sejuk ini non. Susah di Jepun cum. Susah di Jepun cum dan kita akan sejuk. Meban sini baik. Jengjal sini baik. Ya di Jepun sa. Ay, wali pasal lepas sepa jok nak sok yang neng mandalu na. Ibu. Hey, ya. Hey, berapa perang hari tu singa? Nih dah, bos bos tak perang. Nami bahkan ja. Yang niatan nak tu perang ko, Maya kau nak tu perang. Yes. Nak tuh sepatuk ya. Nih mandal lah ya deh. Tahu samsi cak sih nasa. Wati tu nih ya. Nih pas zaman no price tanah watkin ya deh. Bukti na lah malah nak tuh kerang kecam dong jadi kemen. Wati tu nih ane rapi nang. Nanti bo. Eh saya nuk ya. Saya nuk. Nanti cepat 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 cepat. Nang nisha. Deh. Tahu deh. Kau ni. Oh yang na. Oh jadi nama nuk yang na. Tak saya nuk. Tak saya nuk yang na. Tak lah bisa mencukupi yang nanti. Jadi ada mai bani. Nang ada hindi. Ada hindi. Mai, mai, mai. Baru. Oh iya saling mang kecet emo. Iya kecet ya iya saling mang we. Iya. Ramram tak tanya. Sekarang kepada sana nak tuk roting jok. Jadi sekarang kepada kau ya nak tuk saya sama. Kana injuk kita nak sepatutnya ni gimun. Supri gini. Sesko, ya supriner sesko deh, ya supriner sesko deh, neng mandal na. Nanti zaman tu price time siapa mana kan? Tahu dia jam si satu siapa? Eh, pukul ikut sesok, masih sesok. Hai hai hai, banyak kisah roy. Oh roy mungkin kisah roy mungkin kau pasal. Eh, nama apa? Muka cincok. Eh, atuk deh. Eh, sopi jabo. Ekdom, ekdom. Iya, dia jok. Kiji cikar ni mah? Oh, betul jok. Oh, betul jok. Oh, betul kiji korek ni mah? Hahaha. Ya, kiji. Kiji sarang ni bat dia nongai no. Atuk kiji sahabat kau deh. Yang tokat kolci ada. Napa nak tokat rong hujan? Dikem kembali tengah. Kolci, kolci keluar tisu kaya sasun kaya nak tokat ne. Yang digi dia, di bawah digi kau bisa teman tokat wal jok. Dan gini kepa cengana ne? Ratu yang ni nama apa? Ratu. Enam gopay. Rudi tangan di. Supriser satu ne? Supriser satu. Ah, ya gini kepa cengana pakatin joki. Ratu samsi senok. Digi sama gini. Digi sama gini. Bisa sana digi. Eh, nama murai. Murai coba, murai coba, murai coba. Yang ikan rakai kan. September beri na tahu macam sakit tu nengane, tahu yang ini kena tempat panjoko. Ayau, yerangan, suki bas kau jadi sumba, lain tak tinggal dia. Hehehe. Ya si, September beri mo, yang pukul yang kata nak cuci. Kita buat sana. Ush, nak cukup nama nama saya. Tunggu depan nak cukup. Supri bunga. Ish. Supri bunga cik cakung ini supri bunga. Kian cium mongba nak cuma sih sakai bijak ya aku dah samsi tak sih nasa. Waktu ni kan zaman nak tukar cantik mana? Kasin kasin cik sih nasa neh. Mesti cik sih nasa zaman wat kian. Batak kuen talang wat tap kian. Bisa macam saya nok. Eh masih cik kasih le. Aiy. Dalam satu. Satu tak dalam satu. Dalam patah nok ya September ni. September sih nanti kasih nok. Sekarang yang last kepa. Ya, apa? Ya, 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 semua. Ya, saya sistem korutam. Korutam, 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 korutam. Ya, saya sistem macam apa? Yang di takaku saya berapa macam? Cik, tak nama macam ni. Iroro, ha, ya, saya sistem macam tu yang sama sih satu nanti. Eh, bukan cut kepa yang atok. Orang atok. Nih bah, ada website ini drone video kerja sekarang macam yang bukti kau dene. Yang neng mandal lah dah tak watang watjok, mide kemukau minus kai kali mana dah oh, ercasa kulat cisku ngjok, aro dah oh, jinsalo ino kalane sihango, isong watai gen, langsung ikut apa video nukang gen, ada dah udah samsi tak sih nasa,
Pokri kita lo ngali kemana bisa wate donana herpena yang sasa kolasi sku cik tak mi de ke kemana sky ya. Thank you.